Sabah Pemudahkan Urusan Pembayaran Sabah Lancar Tabung Bantu China Kopi Versian Izo Iritasha Jonis Mijol Sabah maju selangkah harapan apabila menjadi negeri kedua selepas Sarawak yang mengambil inisiatif melancarkan sistem pembayaran tanpa tunai e-wallet dikenali SabahPay dalam perkhidmatan kerajaan yang memudahkan proses pembayaran. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Mohammad Shafie bin Haji Abdul berkata, SabahPay mempermudahkan urus tadbir dalam perkhidmatan kerajaan selain menjimatkan kos dan masa. Ketua Menteri berkata aplikasi SabahPay bukan hanya dapat dimanfaatkan oleh pengguna di Sabah tetapi juga pelabur yang mempunyai urusan perniagaan di negeri ini. Kalau kita nak pergi bank pun akan mengambil masa, mengambil belajar yang banyak dan dengan ada sistem yang kita katakan so attached to us. How the system is attached to you every 24 hours unless you sleep, it is with you, handphone. So the system is with you. It is not with any other, anyone else. Then system is very secure because you are the only one who hold dia punya number pin code dia yang membolehkan uh, untuk kita membuat transaction dan tidak ada siapa yang boleh tahu. Datuk Seri Muhammad Syafi'i melancarkan perkhidmatan e-wallet Sabape di Kota Kinabalu pagi tadi. Aplikasi SabahPay dibangunkan oleh Perbadanan Pinjaman Sabah dengan kerjasama BUS Sunline International Malaysia Sendirian Berhad dan Alibaba Cloud Malaysia Sendirian Berhad. Ketua Menteri berkata apabila sistem itu sudah matang kelak, penggunaannya akan diperluaskan kepada pengusaha pelancongan di luar negara supaya urusan tempahan boleh dilakukan melalui aplikasi SabahPay. Namun, penggunaan aplikasi ini tidak akan diwajibkan bagi semua urusan pelancongan pada peringkat awal kerana masih ada kawasan yang tiada liputan 3G dan 4G. Katanya ketiadaan liputan internet yang baik akan menyukarkan usaha mempromosi dan memasarkan aplikasi Sabah Pay ini. Ini sangat Ya, tidak perlu lari pergi bank, tidak perlu bawa bank dan itu untuk mengelakkan robbery, untuk mengelakkan keselamatan dan ianya merupakan satu masa yang agak singkat dan kita boleh gunakan sistem ini dengan sistem online sistem immediate immediately the moment we are well connected by second by minutes you will know whether the product the services that you require can be rendered to you immediately yes or no is it deliverable how long it take dan dia akan maklumkan dengan kita Sementara itu, Ketua Pegawai Eksekutif Perbadanan Pinjaman Sabah SCC George Taitim Tulas berkata, 60% kutipan hasil daripada agensi dan jabatan kerajaan di Sabah dijangka diperolehi melalui SabahPay. Sasaran itu ditetapkan berikutan penyertaan 27 jabatan dan agensi kerajaan negeri serta 28 syarikat perniagaan dan komersil daripada pelbagai sektor. Aplikasi SabahPay melibatkan sektor perkhidmatan, runcit, hospitality, dewan perniagaan dan perdagangan serta persatuan. SabahPay dijangka dimanfaatkan oleh 100,000 pengguna di Sabah menjelang hujung tahun ini. Di peringkat awal, SabahPay menawarkan kredit RM10 bagi setiap 10,000 pengguna pertama dan membuat pembayaran bil pertama dengan nilai melebihi RM30. George berkata aplikasi Sabap Pay sudah didaftarkan dalam Google Play dan Apple Store untuk dimuat turun oleh pengguna secara percuma. Ya, okey, untuk Sabap Pay untuk sementara waktu ini dia free, ya, free. Tapi kerana kita collaborate with Boost, kalau Boost start charging dan kita kena tengok macam mana charging lah, charging dia. Tapi walau macam mana pun se semana Sabah Pay yang concern, kita boleh kasih minimize dia punya cost sama dia punya pengguna dan dia punya merchant macam jabatan dan agensi begitu. Ya. Dalam Sabah Pay ini dia ada lima komponen sebenarnya. Komponen pertama ini yang collection atau kutipan untuk kerajaan negeri. Macam bayar bil elektrik, mungkin ada cukai tanah dan sebagainya. Ya. Jadi ini tujuannya untuk membantu kerajaan negeri untuk consolidate lah untuk menambah dia orang punya kutipan ya kutipan sebab so, dia mudah dalam majlis itu, SCC turut menandatangani memorandum persefahaman bersama Sunline International Malaysia Sendirian Berhad dan Alibaba Cloud Malaysia Sendirian Berhad bagi pembangunan aplikasi itu. SCC turut membuat pembayaran dividen interim kepada kerajaan Sabah berjumlah 10 juta ringgit. Kerajaan Sabah akan melancarkan tabung kutipan dana bagi membantu rakyat China di Wuhan yang kini berdepan kesukaran berikutan penularan wabak coronavirus. Ketua Menteri berkata tabung menerusi inisiatif kerajaan negeri itu akan dilancarkan tidak lama lagi dengan sasaran kutipan RM1 juta. Ringgit. Menurut Ketua Menteri adalah menjadi tanggungjawab Sabah untuk membantu selaku rakan kerjasama China dalam sektor pelancongan. Ini kerana China banyak membantu meningkatkan industri pelancongan di Sabah menerusi kedatangan pelancong negara tembok besar itu ke negeri ini. Saya ask them to have a target about 1 million day, kalau boleh. bukan, bukan, kita bukan banyak sangat duit kita. Tapi musim keadaan negara jiran kita berhadapan masalah, bukannya mudah, mereka juga membabitkan kematian dan juga besar jumlah dia. Uh, dah meningkat almost 1000 now so 900 plus already you know so this uh, this is quite serious uh, compared to SARS, compared to h1n1 so we are sympathetic towards them ya kita kena faham dalam keadaan banyak masalah ekonomi dunia yang mereka hadapi trade war yang ada yuhan pula kena you know this is the moment when i think is important for us to make sure that how we can enhance our rapport with China as well in times of trouble jangan musim senang baru kita ada hubungan musim susah pun kita nakkan supaya mereka uh, dibantu beliau berkata demikian dalam sidang media selepas majlis pelancaran e-wallet sabape yang dibangunkan oleh perbadanan pinjaman sabah di kota kinabalu pagi tadi tambahnya kutipan dana sebanyak 1 juta ringgit disasarkan bagi tabung berkenaan Beliau berkata keadaan ini hanya bersifat sementara dan Sabah akan berbincang semula dengan pihak berkuasa untuk menggalakkan semula kedatangan pelancong Cina ke negeri ini pada masa akan datang apabila keadaan sudah kembali pulih. Datu Sri Muhammad Syafi turut menjelaskan langkah membatalkan sementara semua penerbangan dari Cina ke negeri ini dibuat kerana Sabah kekurangan kemudahan perubatan. Katanya perkara itu sudah dimaklumkan kepada kedutaan Cina. We can't build a new temporary outfit to cater for any event, eventuality yang ada berlaku. Cuma saya difahamkan kita ada dua katil, dua belas katil di apa ni uh, uh, angkatan tentera laut. So I already told them, I said I, I, assess communicate with them in the event kalau ada kita boleh tampung di situ lah. Manager pasopa, alhamdulillah, ya, yeah, sopa is good nothing has been here. Cuma kita berjaga-jaga lah. Ketua Menteri mahu penggiat industri pelancongan termasuk pengusaha hotel supaya membincangkan pilihan lain dalam berdepan penurunan pelancong pada ketika ini. Antara pendekatan boleh diambil meningkatkan kemasukan pelancong domestik kerana hampir separuh pelancong yang datang ke Sabah adalah dari Sarawak, Semenanjung Malaysia dan juga dari negara jiran seperti Brunei Darussalam, Indonesia dan Filipina. Ketua Menteri berkata kes kematian dua ekor gajah Borneo betina di Ladang Sintosa Sukau dan Ladang Tangkulap IOI berhampiran hutan simpan Darmakot tidak seharusnya berlaku dan diharap tidak berulang. Sehubungan itu beliau mahu skuad elit Tiger Platoon dikerah tahun ini untuk meningkatkan penguatkuasaan dan pengawasan. Of course, the elephants dying. And the state government is indeed very serious about this issue. I've have already noted that last year, where even to the extent that we want to deploy some uh, uh, armed forces as well. I think uh, the Tiger group, what do you call that group? Tiger is in some kind of unit that they have, and I'm going to use it this year. I will deploy them to make sure that. Komander Kawasan Keselamatan Khas Pantai Timur Sabah Eskom, Datuk Hazani Ghazali, mahu struktur ESKOM sedia ada dikekalkan dan ditambah baik. Katanya kewujudan ESKOM penting berikutan masih ada ancaman jenayah rentas sempadan seperti penculikan untuk wang tebusan, penyeludupan senjata dan manusia serta pendatang asing tanpa izin pati. Ketika berucap merasmikan perimpunan bulanan ESKOM di Alah Datuk kemarin, Datuk Hazani berkata selagi ancaman-ancaman berkenaan masih wujud, ESKOM harus dikekalkan. Ditambah lagi dalam tempoh lima tahun akan datang, Kalimantan akan dibangunkan sepenuhnya sebagai ibu negara baru Indonesia. Atas sebab itu, beliau mencadangkan agar ESKOM terus dikekalkan selagi ancaman di negara jiran tidak dapat diatasi sepenuhnya. Beliau berkata sejak ESCOM ditubuhkan lebih tujuh tahun lalu, badan itu kekal mengkoordinasi semua operasi keselamatan di Zon Selamat Timur Sabah S-Zone. Datu Hazani juga mencadangkan supaya ESCOM ditambah baik dengan memasukkan beberapa agensi berkaitan untuk bekerjasama dengan badan itu. Langkah itu akan mengukuhkan lagi peranan ESCOM dalam melaksanakan operasi membantras jenayah di pantai timur Sabah. Penambahbaikan ini sejajar dengan cadangan Angkatan Tentera Malaysia untuk menubuhkan satu lagi briged lagi di Kelabakan dan juga penubuhan satu briged pasukan gerakan AM yang merangkumi dua batalion di Kunak dan di Kudat. Tahun baru Cina sudah berlalu namun masih ada pihak cuba menyeludup bunga api. Di Tawau, pasukan polis marin PPM menggagalkan cubaan menyeludup keluar bunga api dianggarkan bernilai lebih RM25,480 melalui op gelora pagi kemarin. Komander PPM Wilayah 4 Sabah ACP Muhammad Padri Ali berkata, dalam operasi jam 10.30 pagi itu, sepasukan lima anggota menahan sebuah bot milik seorang warga tempatan di kawasan Laut Pelabuhan Tawau. Ketika itu bot tersebut sedang menghala ke Sungai Nyamuk Indonesia. Hasil pemeriksaan lanjut mendapati satu kotak yang mengandungi 48 batang bunga api jenama Confetti Cannon yang disimpan di bahagian belakang bot. Juragan bot berusia 51 tahun itu tidak memiliki sebarang dokumen daripada pihak kastam untuk membawa bunga api. Bunga api itu dipercayai untuk diseludup ke Indonesia untuk dijual. Keseluruhan nilai rampasan dianggarkan 25480 ringgit kes disiasat mengikut akta kastam 1967 Seorang peluncur udara cedera dirusuk apabila terjatuh dari ketinggian 120 meter di Ranau petang kemarin Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Ranau menerima panggilan kecemasan mengenai kejadian itu pada 2.33 petang semalam sebelum menggerakkan sebuah jentera kecemasan FRT. Operasi itu diketuai Pegawai Bomba Kanan 2, Wasli Saupin dengan bantuan 8 anggota bomba. Menurut Komander Operasi, peluncur udara itu terjatuh akibat angin kencang. Mangsa Didi Alwin, 25 tahun mengalami kecederaan di rusuk. Mangsa diberi rawatan awal oleh pasukan EMRS dan dibawa keluar dengan pengusung kelaluan utama sejauh 1km sebelum dikejarkan ke Hospital Ranau dengan menggunakan ambulans. Ini kejadian kedua seumpamanya. 17 Januari lalu, seorang paragliding warga tempatan dan seorang wanita warga China terjatuh dari ketinggian 15 meter ketika hampir mendarat di Kompleks Sukan Ranau,